Kadang-kadang dalam hidup ni guys, kita pun tak tahu ke mana hala tuju kita. Okay. So apa yang job ada, ada kerja-kerja kosong, kita nyap je. Boleh guys, zaman sekarang ni dengan yalah, dengan inflasi lah pelbagai, duit makin kecil. Jadi nak tak nak kena cari jalan lah tambah income eh. Mandikan kuda ke. Ada kosong guys? Ada kosong? Tapi yelah, buat benda ni penat. Okay. Ada kosong guys. Saya pun tak berapa pandai juga, tapi disebabkan hidup ni keras, banyak je lah. Malam ni dah habis ni, lepas tu malam pergi pusing kedai pula, tengok staff. So tak boleh ada free time lah guys. Kadang-kadang ada orang cakap, bila saya nak berjaya bang, sebab supaya saya tak payah buat apa-apa, kepala bang. Tak ada guys, kita tetap kena buat apa-apa, dah kaya ke apa, tetap kena do something in life, okay? Sehinggalah sakaratul maut. Maksudnya benda-benda tak kuasa lah, do something lah, okay? Buat benda-benda manfaat. Hanya sampai lunyai.